Palembang di Kelantan tidak disebut sebagai Palembang, tetapi disebut sebagai Pelik Bear. Ada kisah di sebalik nama Pelik Bear ni. Ada orang cerita bahawa nama Pelik Bear ni disebabkan oleh kejadian ada seorang hamba Allah tu, dia bear secara pelik. Jadi disebabkan kisah tu lah, nama Pelik Bear ni dipanggil sebagai Pelik Bear. Tapi ada juga satu cerita versi lain yang hamba dengar masa kecil-kecil dulu. Pelik Bear ni berasal daripada perkataan Palembang. Jadi Palembang mungkin ada hak berasal daripada Palembang, mari duduk di tempat tu, buka tempat tu, maka dijadikanlah nama tempat tu sebagai lebih kurang daripada Palembang. Jadi bunyi dia Pelik Bear. Itulah dua versi asal-usul nama Pelik Bear. Hak mana tak pasti, kenalah tanya orang Pelik Bear sendiri. Orang Pelik Bear, kalau ada, cuba komen.